Empat individu didakwa esok ekoran kes masak mi segera di stesen minyak di Genting Highland minggu lalu. Ketua Polis Daerah Bentong Superintenden Zaiham Muhammad Kahar berkata, proses pertuduhan ke atas mereka akan dijalankan di Mahkamah Bentong Pahang pada jam 9 pagi esok. Menurut Zaiham, mereka yang bakal dituduh terdiri daripada seorang lelaki dan tiga wanita berusia 23 hingga 24 tahun. Mereka akan dituduh mengikut Seksyen 336 Kanun Keseksaan, perbuatan yang membahayakan nyawa atau keselamatan diri orang lain. Manakala 11 lagi individu dibebaskan dan dijadikan saksi dalam kes ini. Terdahulu Ketua Polis Pahang Yahya Osman mengesahkan, 15 individu yang dipercayai terbabit memasak mi segera di sebuah stesen minyak telah ditahan namun dibebaskan dengan jaminan polis pada Sabtu lalu. Minggu lalu, sebuah klip rakaman video menunjukkan sekumpulan lelaki dan wanita memasak mi segera menggunakan dapur gas mudah alih dan menjamu selera di perkarangan stesen berkenaan. Sejurus selepas kejadian, seorang wanita berusia 47 tahun yang merupakan petugas di stesen minyak terbabit telah membuat laporan polis.